Assalamualaikum, saya Wan Nukman Mumafisol Dan saya Atika memenai paparan utama Nasional 8 edisi 24 Mac. Dua bekas pegawai kanan mara direman tujuh hari Bukan Islam tidak boleh jadi peguam syar'i. Dua bekas pegawai kanan Mara Incorporated Sendirian Berhad bergelar datuk dan seorang pengarah syarikat di Rehman tujuh hari sehingga 30 Mac ini. Penahanan mereka bagi membantu sasatan berhubung pembelian hartanah oleh Mara Incorporated di Melbourne, Australia. Majistret Nik Isfahani Tasnim Wan Abdul Rahman mengeluarkan perintah Reman itu terhadap bekas pengurusi Mara Incorporated, bekas ketua pegawai eksekutif dan seorang pengarah sebuah syarikat dagangan. Ketiga-tiga lelaki itu yang berumur dalam lingkungan 40-an dan 50-an itu ditahan kira-kira 10 pagi semalam selepas memberi keterangan di Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Tahun lepas, sayap pelaburan mara itu terbabit dengan kontroversi berikutan pendedahan akhbar Australia The Age yang mendakwa ia membelanjakan jutaan ringgit untuk membeli sebuah blok pangsapuri lima tingkat Dudley International House di Melbourne dengan harga yang lebih tinggi daripada harga pasaran. Di mahkamah yang sama, SPRM memperoleh perintah mahkamah untuk menahan reman seorang pegawai Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani bagi membantu siasatan kes penyelewengan dana kerajaan lebih 100 juta ringgit. Perintah tahanan reman selama tujuh hari mulai hari ini itu dikeluarkan Majistret Ni Isfahani Tasnim Wan Abdul Rahman di Putrajaya. Sementara itu, SPRM turut memperoleh perintah mahkamah untuk melanjutkan tahanan reman seorang pegawai kanan Kementerian Belia dan Sukan KBS dan dua kontraktor syarikat penganjuran acara selama tujuh hari lagi sehingga 30 Mac selepas tempoh reman tujuh hari sebelum ini berakhir hari ini. Bagaimanapun, dua lagi kontraktor syarikat penganjuran acara dan seorang wanita yang merupakan proksi sebuah syarikat yang turut ditahan reman selama tujuh hari sebelum ini dibebaskan hari ini dengan jaminan SPRM sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin setiap seorang. Jumaat lepas, SPRM menahan pegawai KBS itu dan lapan lagi individu termasuk seorang wanita yang disyaki mendalangi satu sindiket menyeleweng dana kerajaan bernilai RM107 juta. Ringgit. Sindiket itu dipercayai bergad aktif sejak 2010 dengan menggunakan bahagian kewangan agensi KBS membuat bayaran kepada 14 syarikat kononnya bagi tujuan menjayakan program berkaitan acara sukan. Mahkamah Persekutuan memutuskan peguam bukan Islam tidak boleh beramal sebagai peguam syarie di Mahkamah Syariah. Panel lima hakim membuat keputusan itu melalui penghakiman majoriti 3-2 selepas membenarkan rayuan Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawil. Keputusan Mahkamah Persekutuan itu mengetepikan keputusan Mahkamah Rayuan pada 21 Jun 2013 yang mendapati Mawib bertindak di luar bidang kuasanya apabila enggan memproses permohonan seorang peguam bukan Islam Victoria Jalesili Martin untuk beramal sebagai peguam syari. Keputusan majoriti adalah daripada Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Muhammad Rawus Sharif, Hakim Mahkamah Persekutuan Tan Sri Ahmad Marub dan Datuk Azhar Muhammad, manakala Tan Sri Suryadi Halim Omar dan Datuk Zahra Ibrahim menentang. Dalam penghakiman setebal 42 muka surat, Tan Sri Muhammad Raus berkata mempunyai peguam syarii beragama Islam penting untuk mencapai objektif akta pentadbiran undang-undang Islam wilayah persekutuan 1993. Satu daripada kriteria paling penting peguam syari'i mesti mempunyai akidah iaitu mempercayai dengan sepenuh hati kepada Allah dan undang-undang Islam. Justru berdasarkan perspektif syariah adalah penting bagi peguam syari'i dipilih dalam kalangan umat Islam dan hanya mereka yang beriman kepada agama Islam boleh melaksanakan tugas mereka dengan penuh keyakinan berdasarkan kepercayaan itu. Ini jelas bertentangan dengan pegangan responden yang beragama Kristian. Victoria Jalasilli 53 tahun memperoleh diploma undang-undang dan amalan syariah dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia pada 2004. Keluarga remaja Amun Rashid Amzah yang mati ditembak enam tahun lalu berjaya dalam tuntutan saman sivil berjumlah RM414,800 terhadap pihak polis dan kerajaan. Keputusan dibuat Hakim Datuk Ahmad Zaidi Ibrahim setelah meneliti semua keterangan saksi dan mahkamah. Wartawan Awaludin Rani ada butirannya. Hakim turut memerintahkan pihak defendant membayar kos mahkamah sebanyak RM50,000 keluarga Aminul Rashid Amzah memfailkan tuntutan saman sivil ganti rugi 50 juta ringgit terhadap tiga pihak. Selain anggota polis Korporal Jenain Subi turut dikenakan saman Ketua Polis Daerah Shah Alam, Ketua Polis Selangor ketika itu Tan Sri Khalid Abu Bakar dan Ketua Polis Negara Setelah Kerajaan Malaysia selaku defendant. Plaintif menuntut ganti rugi kerana cuai menyebabkan kematian Aminul Rashid 15 tahun pada 26 April 2010 mangsa dikejar dan ditembak di jalan tarian 11 Palang 2 Shah Alam antara jam 1.10 pagi dan 2 pagi pada tarikh tersebut. Pada November 2013, Mahkamah Rayuan mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam yang melepas dan membebaskan Korporal Jenain daripada tuduhan menyebabkan kematian Amin Rashid. Ketika membebaskan Jenain pada 2012, Mahkamah Tinggi memutuskan anggota polis itu tidak berniat menyebabkan kematian mangsa tetapi menembak kereta dipandu remaja berumur 15 tahun itu dengan tujuan menghentikannya. Dengan keputusan mahkamah hari ini sekaligus membuktikan Aminul Rashid tidak terlibat dalam sebarang kegiatan tidak sihat dan inilah sebenarnya yang mahu diperjuangkan oleh ahli keluarga beliau selama enam tahun ini. Dari Kompleks Mahkamah Sya'alam, Aldin Rani melaporkan untuk RTM. Diburu polis sejak enam bulan lalu. Seorang remaja lelaki berusia 19 tahun dipercayai perogol bersiri yang licik memperdaya mangsa akhirnya dicekup di Langkawi. Polis percaya dengan penahanan itu, 10 kes rogol sekitar Kedah dan Kuala Lumpur berjaya diselesaikan. Ketua Polis Langkawi, Superintendent Dr. Cik Ghazali Cik Awang dalam sidang media hari ini berkata suspek yang mengaku terbabit dalam 10 kes rogol ditahan semalam hasil laporan polis yang dibuat salah seorang mangsa. Suspek menggunakan modus operandi menyapa mangsa menerusi laman sosial, WeChat, Facebook dan Instagram untuk memerangkap sebelum rogol mereka. Dia menggunakan uh, satu pendekatan media sosial platform media sosial WeChat untuk memerangkap mangsa. Suspek kemudiannya mengajak mangsa berjumpa. Ya, yeah? setelah mangsa berjumpa suspek, kemudiannya telah membawa ke kawasan yang sunyi atau di dalam kereta lalu merogolnya. Mangsa akan dicekik dulu. Dan dipukul terlebih dahulu sebelum mereka dirogol. Selepas merogol mangsa suspek bertindak memadam semua maklumat diri dan komunikasi dalam telefon bimbit mangsa bagi mengelak perbuatan jahatnya dikesan pihak berkuasa suspek yang juga bekas pelajar sebuah universiti awam direman seminggu untuk siasatan lanjut mengikut seksyen 376 kanun keseksaan. Ahli Parlimen Gua Musang yang juga veteran UMNO dan Barisan Nasional Tengku Razali Hamzah antara individu yang menandatangani deklarasi Kelantan menyokong kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Dua lagi ahli Parlimen Kelantan yang menandatangani deklarasi itu ialah Datuk Seri Mustafa Muhammad dan Tan Sri Anwar Musa. Ia sekaligus menjawab tanda tanya mengenai pendirian sebenar Tengku Razali dalam konteks politik semasa ekoran langkah bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mempelopori deklarasi rakyat bersama puak pembangkang. Malah nama bekas Menteri Kewangan turut diumum semasa majlis tanda tangan deklarasi tersebut baru-baru ini sekalipun beliau tidak hadir. Tengku Razali bersama pengurusi Perhubungan UMNO Kelantan Datuk Seri Mustafa Muhammad Tan Sri Anwar Musa dan pimpinan UMNO Kelantan yang lain kemudian menyerahkan deklarasi berkenaan kepada Datuk Seri Najib di bangunan Parlimen. Malaysia akan menghantar pasukan penyiasat ke Afrika Selatan susulan penemuan serpihan ketiga yang dipercayai milik pesawat MH370 di pesisir pantai negara itu. Menurut Menteri Pengangkutan Datuk Seri Lia Chong Lai, pasukan tersebut akan dihantar sejurus selepas pihaknya mendapat kebenaran daripada pihak berkuasa Afrika Selatan. Beliau berkata serpihan yang dijumpai di Afrika Selatan itu akan dibawa ke Australia untuk dianalisis dalam masa terdekat. Bagi dua serpihan berukuran kira-kira semiter yang ditemui terdampar di pesisiran sebelum ini, ia disahkan konsisten dengan pesawat jenis Boeing 777. Keputusan itu dicapai hasil analisis yang dikendalikan Biro Keselamatan Pengangkutan Australia ATSB dan Geoscience Australia. The two pieces of debris uh, belong to uh... Boeing Triple Seven parts. Secondly, from the paint and the stencil of these uh, two pieces, uh, it is uh, similar to uh, Mass Airlines uh, paint, uh, and also uh, uh, that we concluded this uh, most certain uh, belong to MH370. Pendedahan kerajaan mengenai ancaman keselamatan di Malaysia bukan satu kenyataan berunsur politik sebaliknya ia harus diambil serius semua pihak. Perkara itu ditegaskan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr Ahmad Zahid Hamidi. Bercakap kepada wartawan Malaysia di Bali Indonesia Datuk Seri Dr Ahmad Zahid berkata beliau telah beberapa kali mendedahkan Malaysia tidak terlepas daripada ancaman keselamatan oleh pengganas. Ini termasuk adanya perancangan untuk menculik pemimpin negara tetapi ada pihak memandang kenyataan itu sebagai berunsur politik. Merujuk serangan bunuh diri di Brussels yang meragut lebih 30 nyawa, Timbalan Perdana Menteri berkata insiden itu seharusnya menjadi peringatan kepada rakyat Malaysia bahawa keganasan masih dilakukan pengganas di serata dunia. Sebanyak 162 orang yang terlibat dengan elemen kumpulan pengganas Daesh ditahan polis di Raja Malaysia PDRM setakat 14 Mac lepas. Makluman dibuat Kementerian Dalam Negeri KDN dalam jawapan bertulis di Dewan Rakyat. Bagaimanapun, KDN tidak berhasrat meredakan secara terperinci maklumat tersebut agar tidak mengganggu siasatan polis. Lima daripada yang ditahan adalah warga Sabah. Menurut KDN pihaknya amat komited memerangi aktiviti militan di negara ini dengan melaksanakan beberapa tindakan. Ini termasuk mengadakan perkongsian maklumat dengan agensi perisikan luar negara, khususnya negara anggota ASEAN, menyenarai hitam individu yang disyaki terlibat dan memasukkan nama mereka ke dalam senarai syak bagi menyekat pergerakan di pintu keluar dan masuk negara. Sistem saringan awal penumpang juga dijalankan ke atas pelancong yang memasuki negara ini sebelum berlepas dari negara asal. Sementara itu 15 individu termasuk 4 wanita berjaya ditahan bahagian kaunter terorisme Cawangan khas Bukit Aman di beberapa lokasi dipercayai berkaitan militan Daesh. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar dalam satu kenyataan berkata mereka yang ditahan merupakan pekerja swasta, kakitangan kerajaan, suri rumah dan pelajar. Kesemua tangkapan dilakukan di Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Wilayah Persekutuan dan Terengganu turut dirampas beberapa dokumen berkaitan pergerakan itu. Tan Sri Khalid turut mengucapkan syabas kepada cawangan berkenaan atas tindakan pantas yang dilakukan. Lebih 10,000 penduduk di 45 kampung sekitar Merbuk Kedah menghadapi masalah ketiadaan air akibat cuaca panas yang melampau di negeri itu. Daripada jumlah itu, hampir 15% atau 1,600 penduduk tiada air langsung. Menurut penduduk kejadian ketiadaan air ini berlaku hampir dua bulan. Ini disebabkan kedua-dua loji air di Gunung Jerai, iaitu loji merbuk dan tumpah kosong. Antara kawasan yang terkesan adalah sekitar Pekan Merbuk, Lembah Bujang, Sungai Baru, Sungai Pial, Tanjung Dawai, Pengkalan Kaka dan Tanjung Perumahan sekitarnya. Rata-rata penduduk -rata dan peniaga gerai terpaksa mengambil inisiatif menunggu lori air daripada syarikat air Darul Aman Sada, bomba sukarela dan menada air mineral di kawasan rekreasi Tupah. Sementara itu sebagai penyelesaian jangka panjangnya, Adun Tanjung Dawai Datuk Tajul Urus Mat Zain berkata beliau akan meminta peruntukan khas kerajaan lebih 30 juta ringgit bagi menambah baik sistem proses sumber air bersih di loji Pinang Tunggal dengan menggunakan loji sedia ada bagi pengantaran ke kawasan terbabit. Beliau juga yang uh, eskom pendidikan, pengangkutan dan badan bukan kerajaan NGO Kedah turut memohon sada menyediakan tangki tetap di 20 lokasi kritikal kejadian air. Jadi air daripada sungai petani ini sekarang ini dah cover 40%. 40% keperluan di sini. Uh, jadi... Uh, yang 60 lagi itu, mana dia kita nak kena cover daripada dua loji ni lah, merebut dan tupah dan lori bawa hantar. Ha, itu, itu masalah dia. Jadi uh, saya melihat bahawa masalah ini bukanlah tahun ini saja, tetapi tahun ini agak serius lah. Sementara itu masjid di seluruh negara diminta mengadakan solat hajat selepas solat Jumaat esok bagi memohon supaya negara terhindar daripada kesan kepanasan melampau seperti seruk haba juga memohon keadaan cuaca kembali pulih daripada fenomena el nino. Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM Dato' Osman Mustafa dalam satu kenyataan meminta masjid-masjid utama di bawah kelolaan JAKIM iaitu Masjid Negara, Masjid Putra dan Masjid Tuanku Mizan Zainal Abidin menunaikan solat hajat tersebut. Ia termasuk seluruh masjid dan surau Jumaat di bawah Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan. Orang ramai juga dinasihatkan supaya peka dan mengikuti saranan Kementerian Kesihatan untuk menangani fenomena gelombang haba. Tahukah anda kuman tuberkulosis bukan hanya menjangkiti paru-paru tetapi juga boleh menjangkiti mana-mana organ badan? seterusnya menyebabkan penyakit TB. Dan TB baru-baru ini atau TB pulmonari merupakan kes tertinggi diikuti TB tulang, TB otak, TB kulit dan TB limpa. Dan TB organ selain paru-paru merupakan TB yang paling sukar untuk disembuhkan. Ikuti laporan wartawan Siti Salwa Yusof sempena hari TB sedunia. orang kata secara khusus tu tak tahulah tapi kalau TB tu adalah satu penyakit yang ber berjangkit kan. Pernah dengar tapi tak berapa tahu tak jelas dengan dia. Satu jangkitan jangkitan daripada bakteria yang kena pada paru-paru. Ah -paru. uh, dia tu TB pulmonari lah. Dia penyakit batuk kering yang disebabkan mungkin pengasas saya kurang tapi sebab rokok. Yang saya tahu saya. Kes kematian disebabkan TB semakin meningkat sejak 10 tahun lalu. Tahun 2015 merekodkan 1603 kes kematian, dilapur berbanding 1672 kes pada 2014. Keseluruhannya 24220 kes TB direkod pada 2015, turun 2% berbanding kes pada 2014. Sabah memang masalah dari segi uh, masyarakat. Um, dari negeri seberang, dia masalah di kan Sabah dia ada banyak uh, imigran kan, jadi masalah itu satu perkara yang penting lah bagi negeri Sabah, uh, Sarawak pula masalah berkaitan dengan uh, penyakit TB di kalangan uh, masyarakat setempat lah, dan uh, di negeri Selangor dan wilayah uh, isu yang utama ialah berkaitan dengan uh, pendatang asing. Yang pertama sekali ialah kita perlu mengelakkan diri kita daripada berada di tempat yang berkemungkinan ada penyakit, sakit yang menyebarkan penyakit tersebut. Sebenarnya etika batuk yang betul ialah apabila kita batuk, kita patut menutup mulut dan hidung kita. Dan cara menutup bukan dengan tangan. Bukan begini. Tetapi begini. Kita tutup dengan lengan kita. Sebab tangan kita kalau kita tutup, dia akan tercemar dengan kuman. Kemudian kita bersalam dengan orang lain, pegang itu, pegang ini, pencemaran tu akan berlaku. Tapi kalau di sini, tak ada orang sentuh kita di sini. Yang petakal tak ada tak ada tak ada uh, penutup muka. Kalau kita ada tisu, itu lagi baik. Kita ambil tisu dan kita tutup mulut dan hidung, sebab itu kita buang tisu tersebut. Masyarakat perlu mendapat maklumat yang tepat, mendapatkan pengesanan awal dan segera mendapatkan rawatan awal sekiranya terdapat gejala tibi pada diri. Peratusan untuk sembuh adalah tinggi sekiranya mendapatkan rawatan awal. Orang ramai juga boleh melakukan ujian awal untuk mengesan segala jenis TB dalam badan dengan kaedah latent TB infection di hospital. Siti Salwa Yusop, RTM. Isu tuntutan bertindih Laut Cina Selatan, Malaysia percaya rundingan serta perbincangan antara negara-negara berkaitan merupakan langkah terbaik menentukan pembatasan sempadan maritim. Justru tegas Menteri Luar Datuk Seri Anif Ahmad rujukan kepada pihak ketiga iaitu Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ atau Tribunal Timbang Tara adalah pilihan terakhir jalan penyelesaian. Isu Laut Cina Selatan adalah kompleks dan melibatkan hubungan sesama negara iaitu Malaysia, Brunei, Filipina, Vietnam dan China. dash line dan uh, Malaysia serta negara-negara uh, yang terlibat iaitu Brunei, Filipina, Vietnam uh, tidak mengiktiraf tuntutan unilateral China terhadap nine uh, dash line. Jadi uh, menurut China bahawa tuntutan China itu berdasarkan kepada sejarah iaitu laut China Selatan dan juga dia mengatakan dari persegi aspek legality walaupun kita telah pun menjelaskan bahawa sebarang pertikaian hendaklah diselesaikan melalui undang-undang terbangsa termasuk angklos yang disebutkan oleh yang, yang berhormat tadi. Sementara itu bagi memastikan kawasan perairan negara khususnya Laut Cina Selatan terhindar daripada pencerobohan, latihan keselamatan dan seumpamanya bersama Amerika Syarikat di kawasan perairan tersebut akan dilakukan dalam tempoh terdekat. Sejajar kedudukannya sebagai laluan perkapalan utama termasuk kapal perang, kapal penguat kuasa dan kapal komersial, datuk Sri Anifah berkata kehadiran kapal-kapal tersebut sentiasa dipantau. Semua perkara yang akan diteliti secara menyeluruh termasuk kajian analisis kos faedah terutama kebimbangan berhubung kebebasan berpersatuan yang melibatkan pekerja asing. Menyentuh secara spesifik perkara yang melibatkan buruh dalam perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA, Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Richard Riad berkata, "Kementerian menyedari implikasi serta impaknya semasa rundingan TPPA masih lagi berjalan. Kini perbincangan akan lebih tertumpu kepada kaedah mengurangkan risiko pekerja asing dalam aktiviti kesatuan." Antara yang bakal dilaksanakan termasuk persatuan pekerja asing yang ingin bertanding untuk dipilih sebagai anggota persatuan sekerja wajib bekerja secara sah di Malaysia sekurang-kurangnya selama 3 tahun untuk layak bertanding. Kerajaan juga akan memantau aktiviti-aktiviti kesatuan sekerja bagi memastikan unsur tidak sihat tidak diserap dalam persatuan sekerja dan seterusnya akan mempengaruhi ahli yang lain. Bagi membolehkan perkara itu direalisasi, lapan akta berkaitan buruh bakal dipinda. Aspek-aspek yang perlu dipindah ialah satu peruntukan penggantian kontrak pekerjaan, dua memastikan hak yang diterima oleh pekerja yang digaji melalui subcontracting atau outsourcing diberi faedah penggajian yang sama dengan pekerja yang digaji secara terus dan ketiga melarang diskriminasi di atas wanita berkenaan dengan pengkajian dan pekerjaan mereka. Beliau menjawab soalan wakil Pas Sepang Muhammad Hanipa Maiden. Kementerian Dalam Negeri mendedahkan 3937 kes kanak-kanak hilang telah dilaporkan di seluruh negara sejak 2014 hingga Januari tahun ini. Johor mencatatkan kes tertinggi dengan kehilangan 681 kanak-kanak diikuti Selangor dan Kedah masing-masing 538 dan 474 kes. Mengikut pecahan pula pada 2014-2015 kanak-kanak dilaporkan hilang manakala pada 2015 1782 orang. Januari tahun ini 140 kanak-kanak dilaporkan hilang. Dalam pada itu bilangan kanak-kanak yang hilang yang ditemui semula telah menunjukkan peratusan tinggi. setakat tahun 2014 dari 2015 kes yang dilaporkan hilang yang ditemui atau dijumpai semula adalah lebih kurang 90% maksudnya yang masih hilang 10% yang itu yang itu lebih kurang 56 daripada kes uh, 2014 manakala untuk 2015 dari 1782 orang yang hilang yang dijumpa semula 1,563 maksudnya lebih kurang 87% yang ditemui dan 13% yang masih hilang. Amanah Saham Nasional Berhad ASNB mengumumkan pengagihan pendapatan tiga tabung di bawah Amanah Saham Gemilang bagi tahun kewangan berakhir 31 Mac 2016. Agihan pendapatan ini melibatkan ASG pendidikan berjumlah 6 sen seunit ESG kesihatan 7 sen seunit dan ASG persaraan 6.8 sen seunit. Berdasarkan jumlah pendapatan ASG pendidikan yang boleh diagihkan, Lembaga Pengarah ASNB telah bersetuju memperuntukkan sebanyak 40.56 juta ringgit iaitu peningkatan sebanyak 35.9% berbanding 29.86 juta ringgit yang diperuntukkan pada tahun 2015. Agar pendapatan ini akan memanfaatkan 60,404 pemegang unit yang melanggan 676.01 juta unit ESG pendidikan. Bagi ESG Kesihatan pula, 66.61 juta ringgit diperuntukkan peningkatan 68.5%. Ia dijangka memanfaatkan 46,784 pemegang unit yang melanggan 951.52 juta unit ESG Kesihatan. Manakala bagi ESG Pesaraan, 17.41 juta ringgit diperuntukkan peningkatan 39% dan dijangka memanfaatkan 12,579 pemegang unit. Pemilihan Gubernur Bank Negara Malaysia adalah keputusan kerajaan sepenuhnya. Timbalan Gubernur Bank Negara Dr. Sukdev Singh yakin kerajaan akan memilih calon yang mempunyai kredibiliti dan pengetahuan yang tinggi untuk menerajui institusi tersebut. The central bank is a very important institution. It's not important institution not because we are elected officials. We don't have the same power as elected officials. So we essentially get our power from the confidence that the private sector, that the public has uh, in, in, in the central bank. Jelasnya Tan Sri Dr. Zeti Akhtar Aziz telah memainkan peranan yang cemerlang sepanjang 16 tahun memegang jawatan gubernur. Beliau telah berjaya mengharumkan nama Malaysia dan menerima pelbagai pengiktirafan di atas kejayaannya. Dr. Sukdev berkata demikian pada sidang media Forum Persatuan Ekonomi Malaysia di Ibu Negara. Polis Thailand membongkar pembabitan rakyat Malaysia dalam satu sindiket pengedaran dadah dengan penangkapan 21 rakyat Malaysia yang sebahagian besarnya ditahan di empat stesen kereta api di seluruh negara itu semalam. Polis merampas 226 kilogram dadah sintetik, ais dan heroin seberat 8 kilogram yang disifatkan sebagai rampasan dadah terbesar sejak ia melancarkan operasi pencegah mencegah penyeludupan dadah melalui kereta api enam bulan lepas. Pesuruhjaya Biro Penyiasatan Pusat Thailand, Lieutenant General Police Titraj Nagrofitown berkata 15, orang daripada rakyat Malaysia itu ditangkap di empat stesen kereta api. Mereka dicukup di stesen kereta api Rashaburi, Hua Hin, Perancu dan Surat Thani dalam kereta api Hua Lampong, Butterworth. Suspek menyembunyikan dadah dalam paket kopi segera dan bukusan biskut. Dalam operasi susulan, polis menangkap enam lagi rakyat Malaysia yang menaiki sebuah van di Hat Yai dengan seorang daripadanya disyaki mempunyai hubungan dengan sindikat itu. Tuntutan tunggakan allowance membabitkan lima pelumba terengganu cycling team TSG tidak perlu diperbesarkan kepada media. Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara, Datuk Ahmad Syapawi bagaimanapun berkata pihaknya sedia bertemu dengan pelumba terbabit dan Persekutuan Kebangsaan berpasukan Malaysia untuk berbincang bagi mencari jalan penyelesaian. Kesemua lima pelumba TSG itu mewakili skuad lebuh raya Malaysia pada temasya Sukan C Singapura tahun lalu. kita boleh berbincang semula dengan PKBM dan juga TSG. Kita bawa apa-apa isu yang dibawa oleh TSG itu dalam perbincangan kita dengan pasukan tersebut. Uh, kerana pada saya, uh, the anchor of the lebur team itu kemungkinan besar akan datang daripada TSG. Dan uh, saya rasa wajar wajar kita jumpa dahulu baru kita bincangkan daripada kita bawa kepada pengetahuan uh, akhbar dan sebagainya. Salah seorang pelumba TSG, Adik Husaini Osman mendedahkan tunggakan elaun hampir setahun yang dijanjikan PKBM. Skuad lebuh raya negara ketika itu berjaya memenangi dua pingat emas sekaligus menamatkan kemarau 10 tahun di Sukan C. Selain Adik, lima lagi pelumba terlibat adalah Harif Saleh, Zamri Saleh, Anwar Manan dan Saiful Anwar Aziz. Dalam pada itu, dalam perkembangan berlainan, Datuk Ahmad Syapawi menolak kaitan Majlis Sukan Negara dengan status yang dimuat naik penerjun negara Pandelila Rinong di laman sosial Facebooknya semalam. Sementara itu, Dato' Ahmad Syapawi tidak mahu skuad bola sepak sukan si negara cepat puas hati dengan kemenangan 4-1 ketika bertemu dengan Filipina malam tadi. Jadi, kita berharap bahawa dengan masa yang ada walaupun agak tersepit dengan keadaan jadual tiga dan sebagainya, kita harap Frank akan dapat menanamkan lagi keyakinan kepada pemain kita supaya mereka lebih lebih uh, lebih bersedia ataupun lebih fit lagi untuk menerapkan sebarang corak permainan yang akan diterapkan oleh Frank. Kemenangan di Stadium Paroi pada Rabu disifatkan sebagai permulaan yang baik buat Frank Berhad sungguh pun mengalami pelbagai cabaran termasuk permintaannya untuk membawa penolong jurulatih sendiri sebelum ini tidak dilayan. Empat gol skuad negara masing-masing dihasilkan oleh Muhammad Arif Farhan, Muhammad Isa, S. Kumaran, N. Tanabalan dan Muhammad Farhan Roslan. Sementara gol Sagawati Filipina sumbangan James Ivan. Selepas ini, skuad kendalian Frank Bernhardt akan bertemu Nepal di venue sama pada 27 Mac ini. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Ahmad Bashah Mohamad Hanifah dilantik sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah, Kedah KFA yang baharu. Laku presiden baru Datuk Seri Ahmad Bashah ingin melihat skuad hal helang merah mencatat kejuaraan sulung musim ini pada saingan Piala FA dan kerjasama bersama D-Herz mampu direalisasikan. Pelantikan Datuk Seri Ahmad Bashah diumumkan timbalan presiden KFA Datuk Paduka Said Unan Mashri Said Abdullah selepas tamat kongres luar biasa EGM KFA di Wisma Darul Aman. Ini adalah satu uh, amanah yang diberi oleh KP uh, kepada saya selaku presiden yang baru untuk bersama-sama dengan ahli-ahli majlis timbalan uh, presiden, naib-naib presiden, siapa se Korman semua ahli-ahli majlis dan juga gabungan uh, yang ada di KP ini untuk sama-sama kita membantu uh, dan bekerjasama bagi memastikan supaya arena bola sepak yang hari ini Uh, begitu dilihat oleh rakyat keseluruhan bukan saja di negeri Kedah bahkan di seluruh negara. Bercakap kepada pemberita selepas EGM KFA di Wisma Darul Aman, Datuk Seri Ahmad Basha berkata, Piala FA menjadi sasaran utama pas kejayaan Kedah Mara ke peringkat suku akhir. Sementara itu mengulas mengenai penajaan jawatawan kosmetik yang juga pemilik di Herbs, Datuk Alif Syukri Kamal Zaman, Datuk Seri Ahmad Bashah berkata perkara itu sedang diperhalusi. Ah, uh, ya lah, tajaan ni masih lagi dalam peringkat uh, perbincangan. Ah, uh, final, ah, uh, final, lepas itu yang diusulkan oleh ah, uh, Datuk Paduka Timbalan Presiden dengan rakan-rakan yang lain. Jadi saya duduk di luar saya tak bolehlah terlibat. Yang ni dah pun diuruskan oleh ah, uh, ahli-ahli majlis sebelum ni peringkat final dah ya Datuk Paduka Timbalan sebut dan kita doa supaya apa ni final ni akan uh, peringkat final ni akan menjadi kenyataan lah untuk penaja uh, KFA pada sidang media yang sama, Datuk Sri Ahmad Bashar berkata beliau akan mengadakan perjumpaan bersama kelab-kelab penyokong Kedah yang sentiasa memberi sokongan padu kepada pasukan Lang Merah. Aksi kejohanan bola jaring remaja kebangsaan ke-32 Kejohanan bola jaring remaja kebangsaan musim 2016 yang sedang berlangsung di Stadium Juara Bukit Kiara disertai oleh 10 buah negeri termasuk juara bertahan Selangor. Kejohanan yang akan berakhir ini turut menjadi medan membentuk pasukan kebangsaan bagi menghadapi kejohanan remaja Asia di Bangkok, Thailand. Timbalan Presiden Persatuan Bola Jaring Malaysia Datuk Shahaniza Shamsudin menjelaskan kejohanan ini menjadi platform penting bagi mengenal pasti pemain yang akan dibawa beraksi di kejohanan remaja Asia di Bangkok pada bulan Ogos tahun ini. Selain itu, pasukan negara pernah memenangi kejohanan Asia sebanyak enam kali sebelum ini. Pasukan remaja ini sebenarnya sangat sangat penting ya, kerana ia mereka adalah pelapis kepada our national team uh, senior team dan uh, kita memang mempunyai uh, pasukan yang sangat baik selama ini dan uh, di peringkat negeri yang menghantar juga memberi sambutan yang sangat baik. So kejohanan kali ini distart oleh 10 negeri. Ya yeah? uh, dan kita lihat memang ramai pemain-pemain uh, barulah. Beliau berkata dalam masa sama, skuad senior kini sedang giat menjalani bagi persediaan menghadapi kejohanan bola jaring dunia di Botswana tahun 2017. Dalam pada itu, juara bertahan Selangor turut bertemu Pulau Pinang dalam perlawanan pertama. Tidak menerima tentangan, Selangor mudah mencatat kemenangan pertama menewaskan Pulau Pinang 36 berbalas 19. Pasukan Johor turut tidak menghadapi masalah untuk menewaskan belaka 37-26. Sementara itu pasukan yang dianggap antara pilihan kejah tewas mengejutkan di tangan ATM 41-35, manakala Sabah terpaksa berempas pula sebelum berjaya menewaskan Pahang 32-31. tahun lepas uh, kita dapat dep uh, johan untuk kejohanan remaja kebangsaan dan tahun ni kita target final tapi kita orang nak champion kita orang nak emas tu pasang anak harimau bengal putih yang dilahirkan pada 21 Januari lalu kini menjadi tarikan terbaru Zoo di Lima Peru. Wijaya mengakhiri pertemuan kita pada malam ini menerusi National Edisi 25 Mac 2016. Assalamualaikum dan salam sejahtera.